usaha memperkukuh perdagangan sedia ada selain mempromosi kerjasama baru dalam pelbagai bidang merupakan agenda utama lawatan rasmi Perdana Menteri ke Turki bermula esok. Lawatan Tunduk Temahadir itu merupakan jemputan Presiden Recep Tayyip Erdogan. Endereza Rohadian yang berada di Ankara, Turki mempunyai laporan. Hubungan diplomatik Kuala Lumpur-Ankara mula terjalin sejak 1964 dan lawatan ini akan terus merapatkan dan meningkatkan lagi hubungan dua hala sedia ada. Dalam soal perdagangan, Turki merupakan rakan kongsi perdagangan ketiga terbesar dari blok Asia Barat, sementara Malaysia bagi Turki adalah rakan kongsi terbesar dalam kalangan negara ASEAN. Ia dizahirkan menerusi penyertaan dalam pertubuhan bagi kerjasama ekonomi 8 negara membangun di 8 dan pertubuhan kerjasama Islam OIC. By MPFTA yang dikuatkuasakan pada Ogos 2015 merupakan perjanjian perdagangan bebas dua hala ketujuh yang dibentang Malaysia bersama negara asing. Menerusi MPFTA, Malaysia dan Turki mula menghapuskan duty import secara kekal ke atas 70% barisan tarif. Dan dalam tempoh 8 tahun pelaksanaannya, duty juga akan dihapuskan atau dikurangkan ke atas hampir 86% barisan tarif. Ekspor utama Malaysia ke Turki termasuklah minyak sawit, bahan kimia dan produk kimia serta pakaian dan juga tekstil. Manakala antara import dari Turki termasuklah peralatan kejenteraan, alatan besi, keluli dan juga alatan ganti. Semasa pemeteraian MTFTA pada April 2014, Perdana Menteri kedua-dua negara mensasarkan nilai dagangan mencecah $5 bilion atau RM16 bilion dalam tempoh 5 tahun. Berbaki 5 bulan menjelang tahun 2020, berapakah nilai dagangan semasa Malaysia-Turki hasil dorongan MTFTA? Nilai perdagangan Malaysia-Turki untuk tahun lepas sahaja mencecah $2.43 bilion. Meski nilai perdagangan kedua-dua negara secara puratanya melonjak setiap tahun sejak MTFTA dimeterai, namun hakikatnya ia masih berat sebelah. Justeru, kehadiran Perdana Menteri ke Turki sangat signifikan bukan sahaja untuk mengimbangi perdagangan dua hala, malah melonjakkannya ke tahap lebih tinggi. Baik, potensi Turki tidak pernah terlepas daripada perhatian Malaysia. Dengan populasi 80 juta orang, Turki menawarkan akses pasaran cukup besar kepada Malaysia. Kekuatan Turki, antaranya dalam sektor pembinaan, memandangkan syarikat-syarikat tempatan menerima banyak kontrak daripada negara-negara kuasa besar dunia. Juga dalam sektor pertahanan dan komersial, minyak dan gas serta pengeluaran tekstil. Dengan sokongan Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia, MATRED, syarikat daripada Malaysia boleh mendapatkan akses maklumat yang terperinci berkenaan dengan lanskap perniagaan di Turki, seterusnya membuat perancangan strategik untuk menjadikan Turki sebagai pintu masuk untuk menembusi pasaran Afrika Utara dan juga Eropah. Tunduk Temahadir dijangka tiba di Ankara pukul 8.10 malam ini waktu tempatan atau 1.10 pagi waktu Malaysia. Beliau diiringi isteri, Tun Dr. Siti Hasmah Muhammad Ali. Lawatan ini juga turut diiringi oleh 3 orang menteri kabinet, iaitu satu menteri luar negeri, yang kedua ialah menteri pertahanan, Yang Berhormat Haji Muhammad Sabu. Yang ketiganya ialah Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, iaitu Darrell Lakin. Jadi kalau katalah kita mengambil queue, hanya 3 menteri kabinet ni yang datang, jadi sudah tentulah perkara yang dibincangkan khususnya dalam 4 mata tu bersekitar dalam subjek ketiga-tiga menteri inilah. Berkaitan dengan hubungan antarabangsa. Hubungan antarabangsa tu banyaklah, kita berkongsi pendapat yang sama, Turki berkongsi pendapat yang sama, macam isu-isu serantau, isu-isu besar ni dan sebagainya, isu Palestine, isu dan sebagainya lah. Dan kalau dengan segi defense ni, sudah tentu saya percaya banyak perkara yang akan dibincangkan, sebab Turki ini salah satu yang terkenal ataupun dia mempunyai kekuatan di dalam defense industri. Agensi media Turki juga tidak mahu melepaskan peluang menemubual Tun Dr. Mahathir, antaranya TRT World dan Anadolu Agency. Tun Dr. Mahathir juga akan bertemu rakyat Malaysia di Istanbul. Andy Reza Rohadian, Ankara, Turki.